Baju semua dah cantik. Tapi macam ada something yang missing lah. Baju raya dah bling. Makeup tak bling. Tak apa, mari sini. Diva Detektif akan tolong, okey? Hari ni Diva Detektif nak bagi tahu rahsia glam raya Diva Detektif. Jom. Chance to win 2 gram 99 gold bar or RM200 worth of Watsons gift card when you spend minimum RM80 on any cosmetics product from Watsons. Shop now at Watsons.